Morela. Wah. Electorali masae etan. Etangol. Etangol chowai. Ah, merde. Aho, bel homo ye. Itu mah, itu orang. Aho, bel. Itu nih orang nih motor lima kan. Hobel elektoral. Apa menang kerja? Ini orang orang doa kan. Hobel elektoral. Mami kongo ini, ini mau tapa rau. Mami siapa lagi? Orang asli. Eh, mau tapa? Mau tapa? Lakam dok jangan nawa lakam. Ye pule. Dondele. Kita baru nto. Komel ya. Ya, orang itu kawat jual kan. Jadi buah lagi. Kiba dah ini. Ye, kesok. Orang lain tu boleh ini malu ada. Boleh ini.